Apa buku tu berapa pada nikah, okay, buku kalau buat berapa cik nak terikot berapa tahu kalau buat putih punya. terikot, dengar dulu buat teh. Kalau buat terikot buat lain, buat teh apa tak saya nak buat gini ke buat teh apa teropong buat teh tu boleh tembus dalam cermin kata cik nak. Kalau nampak tak cik nak buat gitu, hak tu buat teh tak nampak lah. Ha, saya pun dengar lah tu buat teh mu tu. Aduh, buat teh. Kamera kamera teropong buat teh tu boleh zoom, boleh nampak sampai saiz tayar kereta cik Na. Nah, tahun-tahun nampak ke tak? Tahun tayar, brand tayar, tahu semua ada ada detail. Punya lengkap buat teh punya ni. Cuma buat teh mana nak pergi je. Sebab buat teh tak mau gege. Sebab buat teh mana nak gege. Okeylah, teko-teko. Tayar gapo cik nak pakai kalau buat teh nampak? Cik Na bukan main bagai tayar, motor pun Cik Na tak kenal. Lagi dia tak pati nak tabak tayar. Kita tengok video Cik Na cek tahun tayar. Rezek pun Cik Na tak kenal. Bagai RM12,000 pergi beli RM140 buat punah harga. Potih tu tak tengok bagai dulu. Eh, potih pun ada. Cik Na, potih ada. Sama ke bagai Shopee dengan bagai. Dengar molek. Dengar molek Cik Na. Potih ada 3 butir bagai Nos. Ya, sebab dia bawa sekali boleh Cik Na nak tengok. Takkan nak bawa 3-3 butir. Bawa 3 butir full ori restore, 3 butir lagi NOS. NOS unrestore ke? NOS NOS unrestore. Dah register ke? nak beli register lah, nak beli ha register lah tapi tak naik lagi lah, tak naik lagi lah, tak aje naik cuma lagi. Dia NOS. Motor NOS. Cuma putih cabut tayar dengan ring depan belakang. Itu je putih sipai. Angin? Sekali dengan angin putih sipai sekali semua. Angin putih sipai mana? Sip, dalam plastik. Plastik. Dah tahu Cik Na tahu dah. Dalam plastik betul-betul. Dalam plastik pun dah putih besi. Betul mahal tak? Tak boleh letak koksi-koksi yang mahal. Dah ni macam ni lah Cik Na. Gini lah bagai. Tak masuk akal lah 140K eh. Cik Na deh. Rezek. Sebab bagian NOS kalau betul-betul okay. Bagian comel molek lah betul okay. Unregister NOS okay. Dengar molek Potih dengar dulu Cik Na koyak lah ni. Okay tak masuk akal tu di akal Potih. Okay di akal Potih tak masuk akal. Okay janji Cik Na beli tu tiada penipuan. Maksudnya Cik Na tak nipu rakyat-rakyat Malaysia Cik Na. Padahal Cik Na bayar RM10,000 tapi Cik Na koyak RM140,000 lah. Janji hok tu Cik Na lepas dah dengan Tuhan. Tahir dah. Ha, yang tu patutnya. Cik Na lepas dah buat teh dengan tu hair. Cik Na tahu dah apa efek kalau Cik Na beli harga yang macam tu. Cik Na pula dah beli. Dah masa Cik Na dah beli tu jual-jual harga tu. Cik Na belilah pot teh. Tak okey yeah, Cik Na. Pot teh kalau Cik Na dekat kat super pot teh. Kalau Cik Na dekat super pot teh. Cik Na pergi letak dah pisah tekat dia. Murih harga murah. Murih harga murah. Apa pun nak kata aku. Murih harga murah. Ha, Cik Na buat gitu pot teh. Loh ni Cik Na tak ada kat. Pot teh terlalu mohon Cik Na boleh kat tu. Cik Na kalau nak cut super putih boleh. Betul? Nak buat gana? Pakai baju tak cukup kain. Jalan sore-sore tengah jalan lah. Betul boleh lah. Buat seminggu boleh. Aurat putih. Kalau gitu aurat lain-lain. Idea tak, lain. Baju kita lengkap lain. Tapi dia lusuh. Dia lusuh. Aurat. Kita baju nak kita yang tu tidak menghalalkan cara. Okey aurat tu. Tu aurat. Tukar cara lain. Putih bijak tukar lagi. Tukar cara lain. Gana okay, lagi. Cik Na kena pakai lengkap macam ni boleh. Tapi tidur macam kotak seminggu. Tu orang jadi gelandangan potih bukan nak mohokak. Nak mohokak ke ya ada ciri-ciri dia. Tu gelandangan. Lain-lain, idea lain. Egek tank. Ha, super Cik Na buat ni. Nanti Cik Na tunjuk ke potih. Cik Na ajar egek tank. Mana tahu video egek tank dah. Kita cari mata. Ada potih-potih nak tengok dia. Cik Na buat tu tapi tak boleh lagi kat tu potih. Mata. Yeah, mata. Cik Na ada dah buat. Cari mata lah. Cik Na video tu Cik Na ingat dah tank. Tapi tak boleh lagi kat tu. Kalau contoh Cik Na dekat tu buat tu kan. Dah mudah je Cik Na kalau nak mohon. Mudah je nak mohon. Tak nanti tarik tank. Apa? Cik Na cak pergi mana-mana dekat dinding kau kat pokok kau kecek dengan pokok. Lepas tu kena panggil orang suruh tengok lah. Orang tengok biar orang rekod. Pas ya atas video tu kau KKM. Buat 4-5 kali dalam seminggu tu. Duduk dalam dulu lah 2 minggu. Duduk buat gila dulu. Dekat buat gila tu, Cik Na kena kecek sore.
Buat lolok-lolok lah. Ha, kecek sore dia buat gila. Kecek dengan dinding, kecek dengan batu. Kena ok 2 minggu lah kena nak dapat tu. 2 minggu. Dia kecek sore. Pak Tih, nak cuba Pak Tih cerita pengalaman Pak Tih boleh dapat kad tu Pak Tih. Tak boleh, tu peribadi lah Cik Nah. Kalau Pak Tih cerita, 4-5 hari tak habis. Lo ni macam ni Cik Nah, Pak Tih pun malas nak panjang-panjang. Lo ni macam ni, orang bagi Pak Tih, orang dah bagi deposit, orang dah lock. Jadi ni eh hok bagi potih tu, hok bagi potih. Beruk, kambing, lembu. Kucing potih. Patu gak RZ. Iya, kucing nak jual beruk. Beruk buat apa jual? Hok fighter ke jual? Nah, dengan molek. Cik Nah nak sampai potih. Potih fikir, bukan sikit kalau potih kalah, potih kena bayar Cik Nah. Waktu tak payah fikir lagi. Waktu gini, waktu tak payah fikir lagi. Dan. Jadi apa hak putih ada? Pak Tih gadai belakang Cik Nah. Helmet Pak Tih. Semua habis Pak Tih jual. Kenapa? Ada video kat apa? Tak apa Pak Tih? Aset apa hak putih ada? Pak Tih jual belakang. Rumah Pak Tih tu ya. Rumah Pak Tih hak kayu tu ya Pak Tih tak lepas. Moga kalau Pak Tih jual. Pak Tih nak duduk mana? Tak payah jual lah hak tu. Tapi tu lah. Benda ni bukan main-main Cik Nah. Memang Cik Nah ternampak macam main-main tak. Potih anggap serius. Potih anggap serius sebab Cik Nah buat video depan balai polis. Jadi Potih anggap ini betul-betul. Benda tak jadi lagi. Cuma Potih mengada-ngadakan ia dulu. Gitu. Faham tak? Cik Nah, bila dah melibatkan polis depan balai belakang, Potih tak anggap benda ni main-main. Sebab dengan polis kita tak lewat konten Cik Nah. Jadi walaupun depan balai, jadi bila dah depan balai Cik Nah buat gitu, jadi Potih anggap benda ni serius. Dan Pak Tih perlu buat, dah buat, bukan perlu buat, dah pun buat persiapan. Maknanya motor Pak Tih 3 butir orang dah ambil, lah ni tinggal 3 butir lagi Pak Tih. 3 butir RZ Pak Tih, Boss, 5 speed. Pak Tih jual berapa RZ Pak Tih? 23, 18 dengan 19.5. Apa tak royak kau Cik Nanya? Nak royak lagu mananya? Cik Nah dengan Pak Tih bawa lepas ni kita baloh. Eh, tak apa. Cik Nah persetuh kau Pak Tih. Cik Nah kata dah pernah tak tengok orang yang disaman. Orang yang menyaman tolong orang yang disaman. Cik Nah nak buat gitu. Biarnya meletup pula. Patut Pak Tih kena ayat kau Cik Nah. Aduh, rezek murah. Cik Nah ni peniaga. Mestilah nak untung, nak ubihok murah-murah. Tapi Cik Nah tu gitulah. Cik Nah nak juga ubihok mahal. Dah ni macam ni lah Cik Nah. Aduh, okey. Okey, tiga butir Pak Tih dah lepas. Cik Nah nak apa-apa Pak Tih tak payah Cik Nah. Cik Nah nak ubihok molek kau orang. Niat Cik Nah nak ubihok molek je kau orang tu je niat Cik Nah Pak Tih. Cik Nah takut kalau orang jual hok RM15,000, ya jual hok bagi shopping nanti Cik Nah. Pak Tih kata kau pula Cik Nah bila pun orang dapat bagi tu. Pak Tih tahu tak Cik Nah ni? Bangun tidur. Ya, tidur. Pak Tih tahu sebab hari ni kan Pak Tih naik dengan Cik Nah kan? So, what's the next plan? Siapa pula tu? Pak Tih tengok siapa pula tu? Jangan tengok orang lain lah Pak Tih. Agak ni ke? Ni Pak Tih, Cik Nah macam gini kau lagi. Pak Tih tak jadi lagi kau gini. Lah ni macam ni lah. Tengok dulu ni. Tak jadi lagi. Tengok. Tak jadi lagi. Cepat luk sangat. Dia ni macam ni lah Cik Nah. Pak Tih pun, Pak Tih tak anggap benda ni main-main Cik Nah. Sebab Pak Tih ada standard Pak Tih. Dan Pak Tih ni pun bukan orang biasa-biasa lah Cik Nah eh. Pak Tih bukan orang biasa-biasa. Ha? Cik Nah, Pak Tih bukan orang biasa-biasa lah. Cik Nah pun tak kenal Pak Tih lagi. Mungkin Cik Nah tengok Pak Tih ni cakap macam melalut apa semua. So Cik Nah, Cik Nah anggap Pak Tih main-main. Sebenarnya bukan. Pak Tih Cik Nah. Bagi Pak Tih macam ni lah Cik Nah. Kalau Cik Nah. Dah Cik Nah, Pak Tih ni mempertahankan harga motor. Okay. Sepatutnya kalau Cik Nah nak beli dengan harga yang tinggi, Cik Nah tak boleh nak war-warkan ke umum yang Cik Nah boleh beli RZ dengan RM140,000 sebab buat punah harga. Cik Nah tahu tak hari ni dah RZ tak kisahlah nak buat giveaway. Tu ke bagi giveaway kenalah royak harga sebab kita nak giveaway, orang kena tahu.
Barulah orang berebut nak beli sebanyak kita yang orang tahu. Barang ni barang mahal, kena royal bodeh. Apa? Kecuali Jana beli untuk sipir, Jana tak royal lah aku. Ni, giveaway kena royal. Lock pula dalam kedalaman. Royal saja Nos. Royal saja Nos. Dia ni macam ni Cina. Cina tak royal pun Nos. Tak. Bukan. Dengar molek. Learn ni macam ni. Settle tak settle pun, kita ikut prosedur dulu. Mu nak sambung lagi Pok Teh. Tengok tu Pok Teh segmu tu. You nak tak, sambung bukan, lagi. Bukan Cina. Pok Teh ada maruah. Nak main lagi bareng ni. Orang nak selesai Pok Teh takut. Pok Teh tak, you tak. Okey, okay, sebab apa Cina tak saya teruskan? Sebab sebab 13 negeri belakang Pok Teh. Kalau Pok Teh keluar ke arah 13 negeri, kalau Pok Teh keluar arah stok beli stok support Cina. Kemungkinan Cina daripada pakai banglo duduk rumah teres mula. Biarlah tu ketentuan tu hair belaka tu Pok Teh, bukan ketentuan Pok Teh. Tu hair belaka Pok Teh, Pok Teh kena ingat. Walau macam mana Pok Teh ingin memboikot